peretasi ya. Air yang di dalam. Agak-agak lepas ni ya kita. Kita di mana ni? Lancang. Lancang. Oh, ini dalam bu. Yang teku, yang teku. Oh, jangan tukar. Jangan tukar dia. Lepas ni kita wah lori tu. Oh tengok tu. Eh asap hitam lah tu. Dan rupa asap hitam tu. Eh asap hitam dia meletup tu kan. Kamu depan sikit bang. Ini SRT. Forward exclusive. Dia macam ni. Dia macam ni. Dia macam ni. Eh lain tu. Penuh lah. Banyak lah. Yang tu macam mana tu? Yeah, ini yang tenggelam. You mean we were like that just now? We were like that? My God! Amat.